Baik, kita teruskan hari ini kuliah hadis kalimat thayyib. Hadis yang ke 131. Tajuk dia firrihi, dari hal angin. Muka surat 66, hadisnya 131, dari hal angin. Bawah sekali ya. Baris bawah sekali. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, angin itu di antara rahmat Allah. Angin itu di antara rahmat Allah. Sambung sebelah 67 ya. Ia datang dengan membawa rahmat. Dan ia datang dengan membawa azab. Maka apabila kamu melihat akannya, maka jangan kamu cela akannya. Cela ataupun caci ya. Was'alullah, dan mintalah olehmu kepada Allah akan kebaikannya. Dan minta perlindunganlah olehmu dengan Allah daripada keburukannya ataupun kejahatannya. Noktah, hadis riwayat Abu Daud dan Ibnu Majah. Hadis riwayat Abu Daud dan Ibnu Majah. Baik ya, semak semula. Dari hal angin ya, firrihi. Ini man dari hal angin. Qala Rasulullah SAW, telah bersabda Rasulullah SAW, ar-rihu min rauhillah. Angin itu di antara rahmat Allah. Ta'ti birrahmati. Ia datang dengan membawa rahmat. Wa ta'ti bil azab. Dan ia datang dengan membawa azab. Fa iza ra'aitumuha, maka apabila kamu melihat akannya, fala tasubbuha, maka jangan kamu cela ataupun jangan kamu caci akannya. Was'alullaha, dan mintalah olehmu kepada Allah khairaha, akan kebaikannya. Wasta'izu, dan minta perlindunganlah olehmu billahi, dengan Allah, min syarriha, daripada kejahatannya atau keburukannya. Baik, nanti saya terangkan. Kita sambung hadis yang 132 ya. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis 132. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila
hembusan angin kencang. Ia berkata, "Wahai Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu akan kebaikannya, dan kebaikan apa yang di dalamnya, dan kebaikan apa yang telah diutus ia dengannya, dan aku berlindung dengan engkau daripada kejahatannya dan kejahatan apa yang di dalamnya, dan kejahatan apa yang telah diutus ia dengannya. Apa yang telah diutus ia dengannya. Nokta hadis riwayat Muslim. Semak semula. 132. Karena Nabi SAW adalah Nabi SAW iza asafatir rih, apabila hembusan angin kencang. Qala, ia berkata, Allahumma inni as'aluka khairaha. Wahai Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu akan kebaikannya. Wa khaira ma fiha, dan kebaikan apa yang di dalamnya. Wa khaira ma ursilat bihi, dan kebaikan apa yang telah diutus ia dengannya. Wa a'udzubika, dan aku berlindung dengan engkau, min syarriha, daripada kejahatannya, wa syarri ma fiha, dan kejahatan apa yang di dalamnya, wa syarri ma ursilat bihi, dan kejahatan apa yang telah diutus ia dengannya. Hadis riwayat Muslim. Dan nanti saya terangkan semula. Hadis 133. Sambung 133. Kana Nabi SAW, daripada kana tu, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila ia melihat gumpalan awan di ufuk langit, ia tinggalkan kerja dan meskipun ia dalam solat, kemudian ia berkata, wahai Allah,
sesungguhnya aku berlindung denganmu daripada kejahatannya, dan jika hujan, ia berkata, wahai Allah, jadikanlah hujan yang menyenangkan. Nokta. Telah mengeluarkan ia akannya oleh Abu Daud dan Nasa'i dan Ibnu Majah. Telah mengeluarkan ia tu maknanya macam sama dengan hadis riwayat, macam tu. Ya. Kadang bahasa dalam hadis tu telah mengeluarkan ia tu mana hadis tu lah, telah mengeluarkan hadis tu. Kadang telah meriwayatkan ia. Jadi sama dengan erti telah meriwayatkan ia. Ya. Baik, saya mak semula 133. Karena Nabi SAW adalah Nabi SAW iza ra'a nasyi'a fi ufuqis sama. Apabila ia melihat gumpalan awan di ufuk langit, ya, di puncak atau penjuru langit, tarakal amal, ia tinggalkan kerja. Wa in kana fi shalah, dan meskipun adalah ia dalam solat. Summa yaqul, kemudian ia berkata, Allahumma inni, wahai Allah, sesungguhnya aku, a'udzubika, aku berlindung denganmu, min syarriha, daripada kejahatannya, kejahatan angin itu. Fa'in matar, maka jika ia hujan, mana seandainya turun hujan pula, qala, ia berkata, Allahumma sayyiban hani'ah, wahai Allah, jadikanlah hujan yang menyenangkan. Ya. Kharrajahu Abu Daud, telah mengeluarkan akannya oleh Abu Daud, wan Nasa'i, dan Nasa'i, wa Ibnu Majah, ya, Ibnu Majah dan Ibnu Majah. Ya. Baik, saya mak semula. Pelajaran kita ialah berkaitan dengan hal angin. Ya. Angin dalam Quran ni, ya, diterangkan, ya, ada 3 angin yang dikatakan boleh membawa kepada malapetaka. Ya. Diterangkan dalam Quran ada angin namanya angin asif. Ya. Angin asif macam hadis 132 tu, asofatir rih. Ya, hadis 132 tadi, ya, atau asif namanya. Ya, ain sorfa tu asif. Jadi angin asif, ya. Angin ni asif ni, ya, angin kencang yang juga boleh merosakkan. Yang kedua, dalam Quran dikatakan angin sor-sor, ya, seperti kebun musnah, datangnya angin sor-sor. Ya. Kebun habis rusak. Ya, ada yang terbakar, ada yang, ya, tak boleh nak dituai lah, dah habis dah. Itu angin sor-sor. Ya. Satu lagi angin yang paling keras sekali dan akan merosakkan segala-galanya, namanya ialah akim, angin akim.
Ain, Qaf, Ya, Mim. Hakim. Ya. Angin yang disebut hakim ni, angin ni dikatakan ya, kalau dia binasakan ya satu negeri habis. Macam itulah angin hakim ni. Ya. Sebab angin hakim ni kekuatannya dia tak dapat nak dibayangkan. Allah punya makhluk yang kita sebut sebagai angin atau bahasa Arabnya rih. Ini adalah di antara tentera Allah. Kita tak dapat nak lihat tentera Allah ni yang namanya rih, angin. Macam kita tak dapat melihat malaikat, ya. Tak dapat melihat jin, ya. Kita tak dapat juga melihat makhluk Allah yang namanya rih ni, angin. Tetapi tak dapat dilihat, ya, ia mempunyai ya kekuatan yang boleh membinasakan, boleh meruntuhkan bangunan-bangunan yang dianggap sebagai bangunan yang teguh, boleh runtuh, boleh tumbang segala pohon-pohon yang ya, meskipun akarnya menjunam ke bumi, nampak teguh, ya, tapi dengan adanya angin hakim ni ya, semua boleh binasa. Dan angin hakim ni dulu ya pernah diturunkan kepada umat-umat dulu, ya, tapi tidak pernah diturunkan kepada ya umat Muhammad ini. Kalau diturunkan artinya akan membinasakan ia. Ya. Kalau kita dengar satu negeri, ya, satu bandar musnah, itu bukan sorsor, itu bukan asif, itu namanya hakim. Ya. Hakim ini mempunyai 99 kekuatan. Ya, hanya satu saja Allah keluarkan kekuatannya, satu negeri boleh habis. Ya. Jadi bila masa datangnya 99 ni, bila datangnya kiamat nanti, ya, maka 99 ini akan datang, yang dikatakan masa itu boleh terbang. Anak yang dikandung pun boleh terbang, ya. Hilang daripada pangkuan ibunya. Ya. Baik, kita semak semula kedudukan hadis, ya. Rasulullah SAW katanya bersabda, Ar-rihu min rauhillah, ta'ti bil rahmah wa ta'ti bil azab. Angin itu adalah di antara rahmat-rahmat Allah. Ya, ia datang dengan membawa rahmat dan ia datang dengan membawa azab. Kalau angin itu menyenangkan penghuni bumi ini, ya, itu sebagai angin rahmat. Tapi kalau sampai merosakkan, itu namanya azab, angin yang membawa azab. Fa iza ra'aitumuha, maka apabila kamu melihat akannya, fala tasubbuha, maka jangan kamu cela akannya atau maki atau caci akannya. Ya. Bila kita tak boleh caci angin, ya. Contohnya macam kata perempuan sidai baju, ya. Tiba-tiba angin pula datang, terbangkan ya baju perempuan sidaikan tadi. Lalu cakap apa? Ya, dimakilah si angin tu, ya. Dengan bahasa makilah, ya. Jadi tak boleh, ya. Kita tak boleh buat macam tu. Dalam Islam, Nabi ajar jangan cela. Jangan cela atau maki angin itu. Ya. Was'allaha khairaha. Caranya, kerana dia makhluk Allah, dan mintalah olehmu kepada Allah akan kebaikannya. Minta kebaikan, ya, kepada Allah. Wasta'izu billahi, dan minta perlindunganlah olehmu dengan Allah min syarriha, daripada kejahatannya atau keburukannya. Macam mana kita nak minta doa ni? Doanya yang 132 ni. Ini doanya. Karena Nabi SAW adalah Nabi SAW iza asafatir rih, apabila dia berhembus angin kencang. Asafat ni, itu ni asif ni, ya, kencang.
dia punya tiupannya. Rih itu angin. Ya. Jadi kita cantumkan hembusan angin kencang. Qala, ia berkata, Nabi. Ini kena ikut ya. Allahumma. Kena buka dia punya mic tu ya. Kalau nak ikut. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bihi. Ursilat bihi. Jadi kalau tengok baris bawah sabdu bunyi bawah ya, sebab dia punya typing dulu dia punya dia tak boleh nak letak bawah. Jadi caranya diletakkan bawah sabdu. Jadi kalau tengok tulisan, kalau bawah sabdu bunyi bawah, kalau atas sabdu bunyi atas. Ya. Atau typing dulu macam tu lah. Ya. Puting beliung tu, tu boleh dikatakan sebagai asif tu. Asif tu. Kalau Hakim ni dia tak ada jarak dia memang luas. Macam satu negeri habis. Macam tu. Tapi puting beliung biasanya dia tak yang kita tengok lah. Maknanya kawasan tu tidaklah dia seluas satu negeri tak. Ya. Dia bertempat. Itu boleh katakan asif. Ya. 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 Tapi maknanya kalau angin yang ni lah, kita kata angin tu rasa membahayakan. Macam terlampau kuat. Kalau angin biasa tak payahlah baca. Ya. Angin apa sepoi-sepoi bahasa. Sepoi bahasa tak payahlah. Ya. Ini angin kita rasa menakutkan. Ya, sampai tingkap-tingkap bunyi menderu-deru kan. Jadi bunyi. Sampai bunyi dekat tingkap-tingkap kita bunyi, ya. Yang macam ni bacalah doa ni, ya. Ini baca ni tak payah ijazah ya. Sikit-sikit orang nak ijazah, sikit-sikit nak ijazah. Mana punya belajar agama semua nak ijazah, ya. Kita dapat satu ayat daripada Nabi, kita sampaikan. Ya, tak payah nak berijazah mu. Balighu anni walau ayat, kata Nabi. Sampaikan dariku walaupun satu ayat. Ya. Ini nak bagi doa kena ijazahkan. Nak baca Yasin kena ijazahkan. Nak baca itu kena ijazahkan. Sampai Qul Huwallahu pun nak kena ijazahkan juga. Ya. Jangan terikut-ikut dengan karenah ni. Ini semua akan menyempitkan agama Allah. Ya, jadi dapat yang Nabi ajar, kita sampaikan. Tak payah nak berijazah-ijazah semua. Ya. Macam ni Nabi ajar, suruh baca doa ni. Kita sampaikan. Nabi kan kata, balighu anni walau ayat. Sampaikanlah dariku walaupun satu ayat. Ya. Baik ya, maknanya macam mana tengok. Maknanya bagus. Allahumma inni as'aluka khairaha, wahai Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu akan kebaikannya. Nya tu angin tu. Wa khairu ma fiha, dan kebaikan apa yang di dalamnya, dalam angin tu. Wa khairu ma ursilat bihi, dan kebaikan apa yang telah diutus ia dengannya. Jadi kita tak tahu apa tujuan Allah utus angin tu. Jadi kita minta supaya utusan yang diutus tu kebaikan buat kita. Ya. Ini 3 rangkap. 3 rangkap yang kedua ni ialah ya, untuk perlindungan.
Wa'udzubika min syarriha, dan aku berlindung dengan engkau daripada kejahatannya, kejahatan angin ya. Wa syarri ma fiha, dan kejahatan apa yang di dalamnya, dalam angin itu. Wa syarri ma ursilat bihi, dan kejahatan apa yang telah diutus ia dengannya. Maknanya kita berlindung kalau seandainya ia membawa malapetaka, kita berlindung supaya kita tidak termasuk dalam golongan ya, yang ya diutus itu. Ya, mungkin utus angin itu diutus untuk memberikan malapetaka. Nah, jadi kita berlindung supaya kita tidak terhindar daripada kejahatan itu. Ya. Nah, ini doanya ya. Jadi doa ni kena salin lah. Ya. Kena salin. Ya, kampung ibu ni kan masing-masing ada beg. Jadi dah salin tu letak dalam beg. Ya. Bila ada angin tu, tengok kertas tu. Ya. Bila ada angin pula, ya tak salin, ya, tak ingat, cari buku tak jumpa, ya. Jadi, ya, rasa macam tak belajar. Kat mana letaknya? Muka surat apa pula ni? Ya, tak jumpa. Ya. Jadi kalau bahasa Melayu pun tak apa. Kalau kita hafal bahasa Melayu dia pun tak apa. Kita boleh faham apa maksud yang dikatakan doa tu. Ya. Pertama, kita minta kebaikan. Yang kedua, kebaikan dalam angin itu. Ketiga, kebaikan yang diutus. Ya. Yang ketiga pun macam tu juga. Berlindung kejahatan. Kemudian kejahatan apa yang dalam angin tadi. Ketiganya, kejahatan yang apa yang diutus. Yang angin itu diutus untuk apa. Ya. Jadi ada yang semuanya tiga rangkap. Ya. Tak, itu angin syaitan. Ya, tak ada angin macam ni. Ini angin daripada Allah. Ini angin daripada Allah. Yang seorang utus hantau tu maknanya dia hantar jin. Ya, dia hantar jin yang hantar. Ya. Ya. Itu maknanya yang kita baca Qul a'udzu birabbil falaq tu. Itu perlindungan sekali lah untuk santau tu. Ya. Itu Qul a'udzu birabbil falaq sampai akhir. Itu perlindungan dia. Macam ni angin-angin yang fitrah. Ya, fitrah datang biasa. Ya. Macam yang disebut angin santau tu maknanya syaitan. Ya, dia gunakan jin. Jin tu untuk menghantar kejahatan itu. Ya. Okey. Satu, kalau baik diletakkan nota tepi tu, doa ketika angin kencang. Ya. Letak situ. Ya. Baik, 133 pula. Karena Nabi SAW adalah Nabi SAW iza ra'ana syi'a fi ufuqis sama. Apabila ia melihat gumpalan, nasyi'a ni gumpalan awan fi ufuqis sama, di ufuk langit, dia di penjuru langit. Tarakal amal, ia tinggalkan kerja. Wa in kana fi shalah, dan meskipun ia dalam solat. Ya. Maknanya dalam kalau kita ni keadaan kita ataupun kita punya alam kita ni terlindung oleh banjaran-banjaran ya. Jadi bila angin kencang tadi tu tak sekencang macam mana yang ada di padang pasir. Di padang pasir ni bila ada gumpalan awan di langit, mereka risau. Nanti akan berlaku macam ribut pasir. Ya, ribut pasir ni kencang sangat. Jadi itu yang dikhawatiri. Macam kita ni banyak jugalah terselamat ni, terlindung daripada banjaran-banjaran gunung. Macam mereka ya, bila ada gumpalan awan di langit tu mula risau. Ya, risaunya nanti ada angin, timbul angin yang kuat.
Ya, ataupun dia kata ribut pasir. Ribut pasir tak boleh buat apa lah. Keluar mata dah tertutup di pasir. Ya. Kena menyorok je dalam rumah. Tak betul rumah pun kadang dia timbul di pasir. Ya. Jadi pada masa itu mengikut cerita hadis ni, maknanya Nabi tinggalkan kerja. Ya, dan jika adalah ia dalam solat, ya, maknanya dia pun dalam solat tu dia boleh berhenti dan berdoa. Macam tu, bukan dia putuskan solatnya. Dia berhenti untuk berdoa. Summa yaqulu, kemudian ia berkata, ikut dia, Allahumma inni a'udzubika min syarriha. Min syarriha. Ya. Ini maknanya pendek je lah. Ya. Allahumma inni a'udzubika min syarriha. Kalau kita tak hafal yang panjang di atas, sekurang-kurangnya kita baca yang pendek ni pun cukup. Ya. Wahai Allah, sesungguhnya aku berlindung denganmu daripada kejahatannya. Contohnya kita tengah buat kerja. Tiba-tiba ya, gelap, ribut, ya. Masa itu kita tinggalkanlah kerja kita, bacalah doa ni dulu. Ya, lalu kita pun berlindunglah. Ya. Masuklah dalam tempat perlindungan, dalam rumah ke, ya, dalam kenderaan ke, ya. Maknanya kencang, ribut kencang tiba-tiba. Jadi sekurang-kurangnya kita berhentikan kerja kita, kita baca Allahumma inni a'udzubika min syarriha. Ya. Katanya Nabi dalam solat pun dia boleh berdoa. Ya, ketika dia dalam solat tu dia boleh berdoa dengan Allahumma inni a'udzubika min syarriha. Ya, maknanya dalam solat tu pun tak tenteram juga. Ya, bila berlaku ribut macam tu. Rumah pun boleh terbang rumah kadang. Ya. Fa'in matar, maka jika hujan, qala telah berkata ia, Allahumma, ikut dia, Allahumma sayyiban hani'ah. Sayyiban hani'ah. Hani'ah. Ini doa ni kita tak payah perlu kepada nak solat, tak perlu ya. Doa ni bila kita jumpa bertemu dengan hujan, bila-bila bertemu hujan je kita boleh kata Allahumma sayyiban hani'ah. Ya. Wahai Allah, jadikanlah hujan ini yang menyenangkan. Ya. Sebab hujan ni kadang juga ya, tidak akan menyenangkan kita. Maksudnya sampai kepada banjir, ya, sampai merosakkan segala harta. Ya. Jadi kita minta supaya hujan tadi hujan yang menyenangkan. Menyenangkan siapa? Macam mana? Tak perlu. Yang wuduk ni kalau kita solat. Kalau kita solat tu maknanya adalah wuduk. Tapi kalau ya biasa-biasa tak adalah. Ya. Terus dia baca doa. Ya. Oh, tak perlu. Ini emergency. Yang perlu selawat, doakan orang tua ke, itu yang masa tenang. Contohnya lepas solat. Kan? Lepas solat tu kita dalam keadaan kita tenang. Masa tu kita doa yang macam tu lah. Ini doa emergency ni tak boleh. Ya. Belum sempat doa, kain dah terbang. Ya. Jadi masa tu terus baca saja. Ya. Allahumma inni a'udzubika min syarriha. Macam tu. Ya. Sebaik-baik doa kata Nabi adanya adanya pujian. Ya, ada pujian. Lepas tu diakhiri dengan selawat. Jadi kalau doa-doa yang masa keadaan biasa, adab berdoa ketika kita keadaan tenang, ya, kita mulakanlah dengan puji-pujian. Yang kita baca mula alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, itu kira pujian lah tu. Ya. Kalau kita tak boleh menggunakan pujian, contohnya
Ya, alhamdulillahirabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan syakirin. Kita tak boleh baca pujian-pujian tu, kita baca Fatihah tu. Sampai mana Fatihah tu kita baca? Bukan sampai ihdinas siratal mustaqim. Sampai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sebelumnya. Kita baca alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Sampai situ ya, kita pun ya, atau iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in pun sampai situ boleh juga. Ihdina tu tu tak payahlah kita baca, kita nak membaca doa yang lain. Itu pujian. Kemudian diakhiri dengan selawat. Dah habis doa yang kita doakan tadi, sebelum kita tutup doa, bacalah selawat. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wasallam. Ataupun kita baca selawat dalam macam mana kita dalam solat, baca selawat habis pun boleh. Itu sebaik-baiknya lah. Adab berdoa. Kalau yang rengka-rengka yang biasa-biasa tu tak perlu kepada pujian, kita terus berdoa. Lagi ada nak tanya? Ini pelajaran-pelajaran penting. Biasanya orang ni mereka membukukan doa-doa ni terkadang tidak diletakkan riwayat. Dia ambil daripada hadis, tapi tidak diletakkan riwayat siapa. Kurang-kurangnya adalah riwayat atau hadis riwayat si fulan. Kurang-kurangnya dapatlah satu kepastian daripada mana ambilan dia. Terkadang hanya ini ditajuk dia doa ketika angin kencang. Tak diterangkan riwayat siapa. Dahlah hadisnya tak diceritakan. Kemudian tak diterangkan riwayat siapa. Jadi seolah-olah doa-doa itu hanya pengarang punya. Pengarang punya, penyusun punya. Ini salah lah macam tu cara kita nak membuat buku untuk amalan. Kita buat buku ni untuk orang lain amalkan. Jadi bila orang lain amalkan tu, kalau daripada hadis Nabi, letakkanlah riwayat dia. Walaupun tak diletak dari Nabi SAW, tapi dia dekat riwayatnya siapa. Tahulah hadis tu datang daripada mana. Itu nak ambil tahu juga. Baik, itu satu tajuk. Sekarang ada satu tajuk dan satu hadis. Satu tajuk, satu hadis. Di sini tajuk dia ma yuqalu. Bariskan ma yuqalu indar ra'di. Ma yuqalu indar ra'di. Dari hal ucapan ketika guruh. Dari hal ucapan ketika guruh. Hadis 1, 3, 4. Catatkan mana? Adalah Abdullah bin Zubair. Adalah Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhuma. Radhiyallahu anhuma. Sambung sebelah muka surat 68. Apabila ia mendengar guruh ia tinggalkan cerita. Dan ia berkata, Maha sucilah Tuhan yang ia bertasbih
oleh ia bertasbih oleh guru dengan memujinya dan malaikat-malaikat daripada takutkan kepadanya. Nokta. Hadis riwayat Imam Malik. Di dalam kitab Al-Muwatta. Al-Muwatta. Kalau Jawinya alif lam mim waw hamzah. Alif lam mim waw hamzah. To alif hamzah. Al-Muwatta. Alif lam mim waw hamzah. Alif lam mim waw hamzah. To alif hamzah. Bunyinya Al-Muwatta. Al-Muwatta ni adalah kitab Imam Malik ya, atau mazhab yang disebut Maliki. Kalau Imam Syafi'i ini dia punya kitab tu yang kitab besar dia dan juga Ar-Risalah ya. Itu kitab Imam Syafi'i ya. Tapi kita tak pun gunakan kitab Imam Syafi'i ya. Kebanyakan kita mana ada gunakan kitab Imam Syafi'i. Kita hanya menggunakan kitab-kitab orang yang mengaku bermazhab Syafi'i. Patutnya kalau kita bermazhab Syafi'i, kita ni semua kena buka kitab Imam Syafi'i, baca kitab Imam Syafi'i Al-Tu. Tapi tak, kita didedahkan dengan kitab-kitab yang orang yang mengaku bermazhabkan Syafi'i. Kalau dia ubah suai pun kita tak tahu, sebab kitab Imam tu kita tak buka ya. Jadi Imam Malik pun ada kitabnya Al-Muwatta namanya ya. Kitab ni terkenal Al-Muwatta ni ya. Jadi Imam Malik ni lebih tua daripada Imam Syafi'i, sebab Imam Malik dikatakan sebagai guru kepada Imam Syafi'i ya. Baik ya, semak semula. Ma yuqalu inda ra'di, dari hal ucapan ketika guru. Ini kan biasa, angin, guru kan biasa kita hadapi. Ini ya, fitrah alam adanya itu. Jadi kita biasa hadapi. Tapi kita sebagai orang Islam, kita ada pelajaran yang mana Nabi sendiri menunjuk ajar kepada kita ya, bagaimana bila berlakunya kedatangan ya ke semua ini. Baik ya. Karena Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhuma, adalah Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhuma. Disebut anhuma ni ingat ya, kedudukannya Islam. Anak dengan bapa ni duduk Islam, disebutlah anhuma. Kalau seorang Islam anhu. Kalau duduk Islam anhuma ya. Itu beza anhu dengan anhuma ya. Jadi apa dia kata, Abdullah bin Zubair ni kata apa? Ya, iza sami'a ra'du. Apabila ia mendengar ra'da ni ra'du lah, guruh. Ya. Tarokal hadis. Dia pun tinggalkanlah cerita. Kalau tengah borak-borak ni, bila guru berdentum, ya, maka dia pun tinggalkanlah cerita tu. Ya. Waqala, dan ia berkata, ikut ya, subhanalladzi
Yusabbihur ra'du. Yusabbi ya, yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Min khifatihi ya. Bila kita dengar guru ya, kita suruh baca ya kalimah ini. Kalimah ini ya ada dalam surah Ar-Ra'd, surah Ra'd. Surah guru dalam Quran ada surah Ra'd ya. Surah Ra'd ni surah guru ayat yang ke-13. Buat catatan. Dalam ayat 13 tu tersebut ayat ini. Ya. Yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati. Ya. Jadi ya kita baca subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati. Ya, kalau tengok dalam ayat ini ya, guruh itu adalah ya bunyi ya bertasbih oleh guruh dengan memujinya, wal malaikatu dan juga bertasbih oleh malaikat kerana takutkan kepadanya. Ya. Jadi guruh ni ya sebenarnya adalah ya dikatakan katanya ialah suara malaikat. Ya, guru ni suara malaikat. Jadi kalau kita dengar guru ni, ya adakah manusia boleh tutup suara ni? Ya, berhentikan suara ni. Bila nak hujan ada guru. Ya, boleh tak manusia berkuasa nak memberhentikan bunyi itu? Ya. Jadi kita punya pahaman ya guru itu adalah suara malaikat. Yang mana ya malaikat itu memuji Allah. Kita tak tahu caranya, ya hakikatnya. Dan malaikat juga bertasbih kerana takutkan kepadanya. Jadi kita jangan katakan bahawa guru itu syaitan ya. Kita baca auzubillahi minasyaitonirrajim. Kita tak boleh berlindung yang kata guru itu adalah syaitan ya. Jadi kita kena baca ni subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati ya. Min khifati. Bila kita dengar guru, kita bacalah ya kalimah ini ya. Dan terkadang ada juga ya cerita-cerita yang jadikan amalan orang-orang kebanyakan kita. Contohnya satu cerita ni dulu Al-Qisah ni ya, ada seorang ya wali ya dipanggil wali ni katanya Agung Selo. Jadi satu hari itu ya dia masuk rumah ya dia nak tangkap guru tu. Guru tu masuk dalam rumah. Maka guru tu pun lari tertinggal kasut dia. Guru ni lari, tertinggal kasutnya dalam rumah wali ni. Ya. Lalu wali ni pun ambil lah kasut tu. Ya, kemudian guru tu merayu-rayu dia nakkan kasut tu. Kata wali ni, ya, baik saya akan serahkan kasut ni. Dengan syarat siapa-siapa yang mengaku anak cucuku, ya, engkau jangan ya apa-apakan dia. Maka ada satu amalan orang beramal begini. Bila ada guru saja dia kata aku ni cucunya Kiai Agung Selo. Aku ni cucunya, kata cucu ni kena mengaku cucunya Kiai Agung Selo. Jadi amalan macam ni jangan dibuat ya. Ini amalan yang bukan Islam ni. Orang ada amalkan macam tu. Bila ada guru ya, dia akan mengaku sebagai cucunya Kiai Agung Selo. Nanti guru tu tak apa-apakan dia. Kononnya macam tu. Jadi kita dah nampak kebenarannya
sebenarnya itu adalah amalan yang menyesatkan. Ya. Jadi seolah-olah kita memuja wali itu. Ya. Wali entah tidak tak tahulah. Ya, diceritakan macam tu. Jadi yang sebenarnya kita jumpa kebenaran, ucapan dia apa? Subhanallazi yusabbihu ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati. Ya. Bukan auzubillahi minasyaitonirrajim ya. Dia tambah tu tak apalah ya, kalau nak tambah tu ya. Tapi kalau nak tambah lain tu, tapi jangan bukan yang auzubillah tu ya. Yalah. Sebab belum jumpa ayat ni. Dah jumpa ayat ni, kita bacalah yang ni ya. Ini ada dalam Quran ya, surah Ra'd ayat 13 ya. Boleh tengok sendiri. Ya. Tapi kalau orang Syiah dia kata dia tafsirkanlah dia punya Quran tu. Dia surah Guruh. Dia punya tafsiran apa? Ar-Ra'du sautu Ali. Ya, katanya guru tu suara Ali. Ya, pandailah dia. Dia kata guru tu suara Ali. Ali tengah marah tu. Bila dengar guru yang tu Ali marah tu, kata dia. Ya, Ali tengah marah. Dia memuja-muja ni terlampau sangat. Ya. Jadi kita jangan berakidah macam tu. Ya. Jadi guru ni bukan suara Ali. Ya. Tapi itu adalah suara malaikat. Ya. Dia bertasbih, kita tak tahu cara hakikat tasbih dia macam mana. Ya, tapi itulah yang disebutkan, ia bertasbih oleh guru dengan memujinya, memuji Allah. Ya. Baik ya, sampai situ dulu. InsyaAllah akan datang kita masuk tajuk yang lain, iaitu ketika turun hujan. Ya, apa ucapan ketika turun hujan? Ya. Baik ya. Untuk minggu depan, ingatkan kita punya pelajaran kita buat nahu dengan sorob sekali ya. Nahu sorob sekali ya. InsyaAllah ya. Sampai sini dulu, mudah-mudahan ia dapat memberi manfaat kepada kita. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim.